Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya berharap mudah-mudahan teman-teman selalu dalam kondisi sehat walafiat. Oke, kali ini saya ajak ya teman-teman buat melihat satu eh, reaksi ya dari seorang pejuang bahasa Malaysia yang sering banget ya mencampur adukan antara bahasa Indonesia dan bahasa Melayu di Malaysia. Seorang profesor namanya Profesor Datuk Sri Dr. Awang Sarian ya. Dia terlihat senyum-senyum ya ketika ada jawaban dari seorang narasumber dengan kondisi bahasa Melayu di Malaysia. Sementara eh, Bapak Awang Sarian ini seorang pemerhati bahasa gitu ya. Tapi mendengar kenyataan dari narasumber sepertinya beliau ini senyum-senyum ya. Oke, bagaimana? Kita akan coba lihat videonya. Tapi jangan lupa teman-teman bisa like dan subscribe. Ya, soal bahasa bangsaan dalam kaitannya dengan idealisme pembinaan negara bangsa, ini yang biasa kita slogankan, kita perjuangkan. Jadi terkait dengan itu, Tuan Haji, pada 5 November 2021, Yang Berhormat Menteri Luar Datuk Seri Allah telah membuat pengisytiharan di Dewan Pustaka dalam satu siaran media bahawa kerajaan melalui Kementerian Luar khususnya akan melaksanakan program diplomasi kebudayaan untuk mengangkat bahasa, sastra, budaya, warisan dan segala yang ada negara kita ini agar dapat disampaikan kepada warga dunia, khususnya melalui kedutaan-kedutaan utama kita dalam negara. Jadi saya mohon tanggapan Tuan Haji dan kira-kira bagaimana kita patut mengisi program diplomasi kebudayaan. Sila Tuan Haji. Terima kasih Prof dan juga rakan-rakan panelis semua. Baik, bagi saya sangat menyambut baik pengumuman Menteri Luar terhadap inisiatif diplomasi kebudayaan ini. Bagi saya, dia dah satu perkara yang overdue, yang dah sepatutnya lama kita buat. Kita dah buat semalam dah, bukan hari ini baru nak buat. Tapi tak apalah, better late than never orang putih kata ni ya. Sebenarnya bagi saya ini mengangkat bahasa Melayu di persada dunia bukanlah benda Persada baru. dunia katanya. Kalau tak silap saya, mungkin Prof lebih tahu bahawa dulu-dulunya orang pedagang asing nak datang ke Melaka, mereka akan singgah dulu di Gujarat, India, belajar bahasa Melayu. Supaya dia boleh datang ke Melaka dan bercakap bahasa Melayu untuk communicate dengan bercakap dengan orang tempatan. Tetapi hari ini suasana sangat berubah, malah jadi terbalik pula. Orang luar nak datang kat sini, kita pula kena pandai berbahasa mereka, bahasa Inggeris lah secara khususnya. Jadi mereka tak perlu tahu tentang bahasa kita. Jadi ini sudah orang kata apa, terbalik kod lah orang Melayu kata kan. Orang nak datang rumah kita pula kena tahu budaya dan bahasa mereka. Jadi bagi saya inisiatif ini inisiatif yang sangat baik dan overdue. Nah, inilah salah satu permasalahan yang mungkin dianggap satu satu yang lucu ya ketika ada sekarang ini di Malaysia, ketika ada turis, ketika ada orang asing datang ke Malaysia, untuk penyambutannya itu lebih ke bahasa Inggris ya. Jadi tidak menimbulkan satu keinginan dari orang luar itu untuk bisa tahu seperti apa mungkin bahasanya ataupun kultur budaya dan lain-lain. Dan ini berbalik berbeda dengan di Indonesia. Ketika turis datang di Indonesia itu cenderung dia itu lebih ke untuk bisa mempelajari
terutama bahasa Indonesia untuk bisa berkomunikasi, mengenal kultur budaya dan lain-lain. Oke, kita lanjut lagi teman-teman ya. Cuma persoalannya adakah benda ini boleh sustain ataupun boleh kekal. Setakat mana kita ada kesungguhan kita. Sebab cakap-cakap ini, inisiatif-inisiatif ini dah banyak kita dengar juga. Tetapi akhirnya kita tahu dia macam orang kata apa, melepaskan batuk di tepi tangga je lah, macam tu orang kata kan. Jadi maknanya jangankan tak ada, bagi ada, tetapi sebenarnya tak membawa ke mana-mana. So bagi saya ini satu cabaran yang besar. Kena ada satu perubahan minda dulu sebenarnya di kalangan orang kita. Apa yang disebut oleh saudara Jufiti tadi bagi saya sangat betul. Perubahan minda ini kena ada di kalangan pihak pemimpin kita, pemegang-pemegang taruh dan juga rakyat keseluruhannya tentang bagaimana kepentingan bahasa Melayu ini, bahasa kebangsaan ini sebagai satu yang harus dijadikan sebagai agenda dalam negara kita lah. Saya ada berjumpa dengan seorang pengusaha travel agent pelancongan ini. Bila mereka bawa pelancong-pelancong daripada Arab dan sebagainya ni, soalan yang mereka selalu tanya yang susah nak jawab bila kat mana dia kata Melayunya Malaysia ni tak nampak Jadi tidak ada satu identiti yang solid tentang bahasa ataupun kewujudan sebagai bangsa itu tanpa menafikan. Oke, ini kalau kata siapa ini Pak Aminuddin ini ya, ketika ada orang luar yang masuk ke Indonesia, masuk ke Malaysia, itu terlihat ya tidak menunjukkan jati diri suatu negara namanya Malaysia, karena suatu jati diri negara ataupun bangsa itu biasanya kita bisa lihat dari bahasanya, budayanya, demikian ya. Tapi justru Pak Aminuddin ini mengatakan bahwasanya hal ini tidak terlihat sama sekali oleh orang luar yang datang ke Malaysia. Bukan bahasa-bahasa lain, tetapi dalam mana-mana negara pun orang akan kenal Perancis kenapa baca Fransnya, orang kenal Jerman bahasa Jermannya, tapi orang sampai kat Malaysia ni orang nampak tak kisah, macam kita tak kisah lah. Kita tengok nama jalan pun nama kolonial, nama bangunan-bangunan pun kadang-kadang nama tulisan-tulisan pun silap ejaan dan sebagainya, macam-macam dah berlaku di Kuala Lumpur ni. Jadi ini semua tidak membawa satu imej yang baik sebenarnya. Kita konon kita nak orang mesra dengan pelancong, tetapi pelancong ni dia bukan suka tengok benda-benda tu sebab negeri mereka pun dah ada kan, negeri mereka dah ada benda tu, jadi tak kagum lah benda-benda macam itu sebab itu saya kalau nak tanya saya, antara benda yang saya cadangkan pada kerajaan, kita kena ada satu museum Melayu yang membawa sejarah-sejarah Melayu dan sebagainya sebagai satu lambang. Alhamdulillah lah kita ada bangunan Sultan Abdul Samad tu, bagi saya satu ikon lah, bangunan ikon Ini yang barat nak tengok, ini yang perlu turis nak tengok, pelancong nak tengok. Macam kita pergi ke Turki ke, kita pergi Jerman, kita bukan nak tengok bangunan pencakar langit. Itu benar, dalam TV dan melambak kat kita pun ada tetapi kita nak tengok identiti itu. Suatu yang jadi unik balik pada bahasa budaya. Bagi saya kalau kita tengok bagaimana hari ini berjayanya bangsa-bangsa lain mempromosikan budaya dan bahasa mereka, sampai hari ini budak-budak muda mungkin Jufri boleh sahkan ni lah. Sekarang ni lebih suka tengok Korea movie punya ni daripada Melayu punya movie, cerita movie. Sampai kadang-kadang saya tanya anak saya, faham ke? Tak faham tapi suka. Dan ada yang dah boleh bahasa Korea pun. Boleh bahasa Inggeris tu memanglah. Memang dah bahasa, tapi ada yang sekarang orang muda dah boleh suka bahasa Korea. K-pop itu kita tengok Atlan, kalau pergi ke selatan ke Bangi sana dah ada gambar
apa tu kumpulan K-pop tu yang 6-7 orang nama apa tu yang kata famous satu dunia tu kan. Jadi begitu berjaya mereka sehingga kita terima orang dunia terima sebagai satu normal, satu benda yang mengasyikkan dan harus dipelajari. Tetapi bila bahasa Melayu kita rasa kita lah sebenarnya bukan orang suka je kan, kita berapa banyak dengarnya komen-komen orang yang suka je bahasa kita ni, tapi kita sendiri yang merendahkan bahasa kita, yang melihat bila bercakap bahasa kita, betul lah tadi Jufriti kata mesyuarat dengan kerajaan pun, dalam kerajaan yang sepatutnya menggunakan bahasa kebangsaan, tapi mukadimah je. Saya ingat terima kasih datang semua, itu je cukup. Lepas itu dia taruhlah bahasa bahasa kolonial ni kan. Bukanlah kita tak boleh, kita boleh dan kita faham, tapi Bahasa kalaulah kita kolonial. kata pemimpin-pemimpin sendiri, saya selalu sebut perkara inilah, macam minta maaf lah kata sebut Perdana Menteri kita yang lepas dalam apa nama ni, dia punya taklimat akhir dia tu kan, address dia yang terakhir tu, ucapan dia yang terakhir sebelum dia meletak jawatan pun berucap dalam bahasa Inggeris kan. Saya ingat dalam 5-6 minit akhir itu bahasa Inggeris. Jadi saya sebenarnya sebagai seorang premier lah, seorang utama negara, sepatutnya tak berlaku lah. Saya tertanya-tanya juga, adakah Boris Johnson cakap bahasa Melayu kan, ataupun Putin cakap bahasa Melayu? Tak ada, tak cakap bahasa putih, cakap bahasa Rusia lah. Begitu. Tapi kita ni dengan alasan bahawa kita nak meraihkan orang lain. Itu di peringkat kita, di peringkat antarabangsa apatah lagi. So bagi saya satu inisiatif yang baik, tapi saya rasa dia bukan dibuat oleh pihak kerajaan saja. Saya takkan berjaya ya. Saya rasa takkan berjaya. Dia kena satu yang Banggali yang itu nanti kita bincangkan lebih lanjut. Tuan Haji, terima kasih banyak. Saya kira dengan banyak aspek yang disentuh, saya kira memang sangat penting. Sesuai dengan idealisme kenyataan. satu hal, cita-cita satu hal. Oke teman-teman, ya demikian ya satu kenyataan bahasa Melayu di Malaysia ya. Seperti yang dicontohkan tadi, ketika orang luar datang untuk bisa melihat Malaysia, mungkin melihat keunikannya, kultur, budaya, bahasa, tetapi di Malaysia nampaknya tidak begitu ditemukan ya. Karena kenapa? Karena ketika orang luar masuk di Malaysia, penyambutannya dia itu lebih dengan bahasa Inggris ya. Jadi tidak ada kesan untuk mereka bisa mengenal bahasa ataupun mengetahui seperti apa budayanya. Oke teman-teman ya, gimana menurut kalian? Silakan teman-teman bisa like dan subscribe.